Cessna, gear up, flaps 0, trim. 50. 60. Flaps 2, trim. 50. Slow. 40. Stall. Slow. Stall. Stall. Slow. Stall. Speed 50. Fuel 90. 60. 70. Flaps 1. 60. 50. Flaps 0. Speed 60. Flaps 1. Flaps 2. 50. Slow. 60. 70. 60. 50. Flaps 1, flaps 0, fuel 80, speed 60, 70, 60, 50, slow, 40, flaps 1, flaps 2, slow. Speed 50. Flaps 1. Gear down. 60. Trim. 50. Flaps 2. Trim. Fuel. 70. Slow. Speed 40. 30. Flaps 1. Trim. 40. 50. 60. Gear up. 50. Gear down. Flaps 2. Flaps 1, 40, 50, gear up. Fuel, 60. Gear down, flaps 2. Stall, 30, 40, flaps 1, 50, gear up. Speed 40. Flaps 1. 50. Gear up. 60. Fuel. 50. Gear down. 50. Flaps 2. Trim. Clearing. Speed 40. Slow. Flaps 1, trim, 50, gear up, 60, 50, gear down.
Flaps 2. Trim. Clearing. Slow. Speed 40. Stall. Flaps 1. Trim. 50. Fuel 40. Gear up. Fuel 40. Gear down. Flaps 2. Fuel 40. Trim. Fuel 40. Clearing. Slow. Speed 40. Stall. 30. Flaps 1. 20. Fuel 40. Flaps 0. Slow. 10. Stall. Slow. Fuel 40. Slow. Fuel 40. Flaps 1. Flaps 2. Slow. Fuel 40. Slow. Flaps 0. Trim. Slow. Fuel 40. Stall.